dudes, and it has the name is Raised. And today, my friend, we're gonna play a game called Alone in the Dark Prologue. Ya, guys, game ni bukan full game, tapi game ni adalah demo pada game yang akan datang tahun depan, iaitu Alone in the Dark. Kepada siapa yang nak tahu, game ni adalah sebuah game horror yang bakal aku main tahun depan. So, aku memang tak sabar sebab game tu ada seorang karakter yang yang mesti abang familiar. Dia sebab dia dah pernah appear dalam cerita Stranger Things ataupun Gran Turismo. Dua cerita tu dia dah appear. So guys, nampak ni sebelah aku ni. Pada siapa yang kenal muka dia, pada yang polis jadi Stranger Things tu. Dia jadi watak utama dalam dalam game Alone in the Dark ni. So memang aku nak main dia punya demo macam mana. Tengok dia punya scary dia macam mana. So apa tak boleh expect lebih lah, sebab ni demo. So ni prologue untuk game yang bakal datang. So guys, tanpa buang masa, macam biasa, benda-benda free, jangan lupa tekan yang itu subscribe. Pada siapa yang tak subscribe, comment apa pendapat apa tentang video ni. Like video ni pada siapa yang nak tengok video lagi banyak pada aku. Macam biasa guys, tanpa buang masa, kita teruskan game kita pada hari ini. Let's go. So guys, kita dah masuk. Mari kita start game. Ni kata apa, demo untuk Alone in the Dark. So sekarang ni aku main dekat PS5. Dia ada vibe-vibe apa tau? Vibe-vibe detektif sikit. Macam dalam game Sherlock Holmes, you know what I'm saying? Aku pernah main game tu tau. So dia ada vibe-vibe dia sikit. Tapi dia ada sedikit lagi punya vibe. Sila komen kat bawah guys, apa dia punya combo vibe ni. Kan? Dia ada something tau. Macam Strange Life ke? Kan? Kita tak tahu. Okay, duduk cek apa ni. Tapi yang aku tahu game ni memang horror. Tengok nama game ni, Alone in the Dark kan. Alone in the Dark. So kita tengok dia keseorangan atau tidak. Ini dia. Dia picek guys. Dia picek. So, kita nak apa? Hold to skip. Okay, hold to skip. Patung ni pun seram. Dek, normal dah. Dek, ni patung ni dah boleh. Orang tak apa. Boleh pijak dah ni. Kan? Tulang apa? Tulang badut. Aku takkan gelak. Aku takkan gelak. Aku akan cakap, "Mak, ni setan mana dalam bilik cik ni?" Aku tu reaction aku. I can't wait to paint this. Gonna give it a big mustache. Big mustache. Okay, ni bilik ni. Not my best work if I'm being honest. You being honest? That to be honest, eh? Hang memang suka patung hat. Macam Annabelle ke? Aku dah cakap tu dah. Member dah jatuh tu. Dia macam, aku baru sebut Annabelle. Pup, jatuh. Dia cakap benda tak normal. Guys, kat cermin tu aku ingat mata orang. Tercabut. Keep it up, dek. Keep it up. Okay, I'm looking good. So boleh belah pada tempat setan ni. Bung gagak bapang. Bung gagak bapak aku. Sekejap guys, awak dia. Look at this mess. Ish, biar betul. Demo pun buat aku kecut dah. Harap dia kuat sikit. Okay. Tak ada kunci. Okay. Aku sekarang nak lari je nak. Tak nak lari. Zoom tengok R2 eh. Zoom. Tak boleh lari. Aku dah cakap dah. Aku dah cakap. Jangan simpan patung-patung bodoh tu. Cassandra should be more careful with her medicine. What the heck is this? Ishi yolao we Marcelo. Okay. I already washed my hands today. Okay, tak. Umar ni. Dah sekarang ni kan. Umar berhantu. Member relax ni apa hal? Member relax sangat ni. Member relax sangat.
Oh goodness, you scared me. Ni siapa dia? Pak dia. What are you up to, Jeremy? I have to tell someone what's going on here. I have to try. You're not one of them, are you? Please tell me, Grace. You're not a spy, are you? Who spy? Them. The others. All of them. Nope, I'm not a spy. I'm too innocent. Sekarang ni awak ada macam werewolf ni. I need to get this letter to my niece. She would understand. Ah, mungkin lah. Just give it to the clerk, Mr. Waits, and he'll post it. No, he could be in on it. What if he won't post my letter? Then don't make it look like it's one of yours. Budak perempuan ni siapanya? Bagi budak kecil settle. Okay, simpan. Dia tulis sikit. Jangan Emily Hotwood, Dauphin Street. Nasib baik ingat dia nak tulis dekat Mufti you Malaysia. Not sure the postman's gonna find it without. Nasib baik. Kalau tak jadi. Jeremy? Hai, Jeremy. Where'd he go? Jeremy I'll hilang. Just post it myself then. Oi, Jeremy hilang, bye. Just take this letter downstairs. How are there so many books in this house and still nothing I want to read? Oof. That writer ni. Oh, Cassandra, I'm touching your typewriter. Oh, tu mungkin sensitif. I wish Batiste would drive me around all day. Maybe if I broke my leg. Benda ni kita kan, kita boleh senang interact. Oh, ada kunci. Stair hall key. Okay, stair hall key. Okay, let's go. Alright, I saw you. Yap. Ni apa tu? Okay, relax lah. Steady. Aku nak duduk kat luar ni. Belum apa. Salah. Pintu tu mana? Sat, aku last pergi. Oh, betul lah. Ni kah? Bilik aku ni. Bilik yang kecil ni tak? Ah, betul. Ini. Okay, masuk. Bilik. Ih, rumah ni banyak sangat bunyi lah. Aku dah lah pakai headphone. Surround sound. Weh, guys, guys, betul ke aku nak kena main game ni nanti? Alamak. Oh no, Jeremy, what have you done? Apa reaction budak ni, relax sangat? Dah gelap sangat ni, saya tak nampak. Ya. Awak tiba-tiba malam ni. Budak ni tak normal. Budak ni relax sangat. Apa hal? Sekejap, aku nak buka kunci ni. Benda boleh lalu bawah pula. So, maksud dia aku akan buka dulu. Sebab aku dah kunci. Tak boleh. Sebab apa kunci dekat bawah? Sebab apa kunci dia tulis dah. Stair hall. Apa? Stairs. Okay. Ada burung gagak. Burung gagak. Aku buat burung gagak punya bunyi. Bukan burung gagak, bukan bunyi macam Bukan. Burung gagak bunyi kukuriu. Pecuk periu. Pecuk peru. Tekan guys. Lemak. Tak juga satu. Cukup. Boleh. Weh, yang ni kalau ada button macam ni memang krem lah jubok aku. Nampak? Yang main tangan. Yang krem jubok. Apa je tu? Relax lah. Shish. Okay, alright. Sup. Okay, kita clear.
Kita tak clear. Tak clear bongok. Siapa ada tempat macam tu kat tengah-tengah rumah? Dia macam dalam illusion guys. Pasal nak? Okay. Awak perempuan ni relax sangat. Dia kira dia tahu lah kan perangai dia macam tu kan. Aku rasa perempuan ni dia ada gift. Ada kelebihan. Maksud dia boleh cakap dengan batu. Oh. Kunci. Weh, ada orang bawa vape. Nampak guys vape. Okay. Mr. Waits. Hello? Mr. Waits. Mr. Waits. Okay, aku dah bagi surat. Oh, hantar surat. Oi. Dia merangkak masuk. Cantik. Guys, so far aku tengok grafik macam lebih kurang macam game. Macam game apa? Aduh, ada game lah nak grafik fizik macam ni. Macam Devil Inside Me ke? Game tu apa? Oh. Alamak, ketam lah. Alone in the dark. Ketam balik rumah. Bukan hantu kat lima balik rumah. Ketam balik rumah. Weh, sad guys. Ni baru permulaan ke? Last night I dreamt that my uncle hung himself in the attic. That we were too late. Jap. Perempuan tu, perempuan ni ada budak tu ke? Still called or set up. Jap, perempuan ni lah kan. David Harbour. Definitely a weird place. Feels like guys, mamat ni guys. Just can't think why. Let's guys, not waste any time. Ni first game dia ni kau sana ni. Oi, boleh kita main dia? Yeah. You're right. Let's kita go. Main guys. Kita main dia. Tak main guys. Pre-order now? Yeah, lepas go outro ni. So guys, setakat situ saja gameplay kita pada hari ini, iaitu Alone in the Dark Prologue to Demo Vision Vision. Macam mana kita akan hadapi nanti. So itu adalah sedikit teaser lah daripada game ni. Game ni akan keluar tahun depan. So aku memang excited sangat nak main game ni. Sebab aku peminat sangat weh dengan pelakon ni. Siapa peminat apa lelaki ni, David Harbour ni, tolong. Tolong komen kat bawah. Bukan aku seorang je minat mamat ni. Minat as in, dia ni memang pandai berlakon lah. Memang feeling lah. Start aku apa terjebak dengan dia punya lakonan ni bila tengok Stranger Things lah guys. Lepas tu dia berkembang lah. Disebabkan filem tu dia punya career berkembang lah. Tu guys. Takat situ saja pada gameplay pada hari ini. Jangan lupa like pada siapa yang suka video ni. Subscribe pada siapa yang baru datang ke channel aku. Dan komen apa pendapat apa tentang video kali ni. So guys, and I see you in the next video.